You punya pickup memang depan naik ah. Tinggi lah, paling tinggi monster truck lah. Okay, Ilyas kat tengah-tengah. Ilyas, you stay in the center. One. One, two, go. Uyo, nantam mo. Okay, okay, go ahead, go ahead, still recording. Kau nak baik lah. Apa Ilyas overshot? Oh. Okay, come on, come on, come on. Aku nak ambil ground ni. Okay, go, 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 go. Still recording. Okay, sekali lagi, Ilyas. Kau nak baik lah. Okay, oh, okay. Sekali lagi, sekali lagi. Bukan sekali lagi, satu pusing. Okay, one, two, go. Dia tengok cameraman tu kau tak jadi kot. Okay, kau nak baik lah. Ni rendah lah. Kau nak baiknya storm. Okay, ni flak, kau nak baik lah. Janganlah kau nak aku. Okay, kau nak, kau nak. Alright. Toshi, kau nak laju lah, Toshi.